Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Aisyah Kila binti Ismail daripada kelas U6. Kemahiran menahan bola yang pertama, iaitu kemahiran menunjuk bola, digunakan untuk menghentikan bola di bahagian kanan. Pemain hendaklah memerhatikan arah bola bergerak, kemudian menunjuk bola tersebut dengan menggunakan kayu hoki. Pemain hendaklah mengikut arah pergerakan bola hoki tersebut dengan menggunakan kayu hoki sehingga bola itu sampai ke arah pemain itu sendiri. Kemudian, pemain hendaklah menghentikan bola tersebut dengan menggunakan bahagian hujung atau bahagian tengah kayu hoki mengikut keselesaan dan kesesuaian. Seterusnya, bagi kemahiran menahan bola yang kedua, iaitu kemahiran condong kayu hoki. Bagi kemahiran condong kayu hoki ini, ia digunakan untuk menghentikan bola yang datang di bahagian kiri. Pemain hendaklah memerhatikan bola tersebut, fokus ke arah bola tersebut dan membungkukkan badan ke arah kiri. Kemudian, pemain hendaklah meletak kayu hoki secara mendatar di atas lantai. Condongkan kayu hoki bagi tujuan menghentikan bola. Kemudian, bola dihentikan. Terdapat empat fasa umum bagi pergerakan menahan bola, iaitu yang pertama fasa dirian, yang kedua fasa pegangan, yang ketiga fasa bersedia dan yang terakhir fasa menahan bola. Bagi fasa dirian, pemain hendaklah berdiri dalam keadaan yang selesa dan mata fokus memandang ke arah bola yang sedang datang. Bagi fasa kedua iaitu fasa pegangan, pemain dikehendaki untuk memegang kayu hoki dengan genggaman terbuka. Selain daripada itu, tangan sebelah kanan hendaklah memegang di bahagian tengah kayu hoki dan tangan sebelah kiri dikehendaki untuk memegang di bahagian yang berdekatan dengan hujung kayu hoki. Seterusnya, bagi fasa yang ketiga iaitu fasa bersedia, pemain hendaklah memastikan bahawa bahagian permukaan rata kayu hoki menghadap ke arah bola yang sedang datang. Selain daripada itu, pemain juga hendaklah membengkokkan lutut dan badan sedikit dan mata fokus melihat ke arah bola yang sedang datang. Bagi fasa yang terakhir, iaitu fasa menahan, pemain hendaklah meletakkan kayu hoki di bahagian hadapan dengan badan dibengkokkan sedikit. Seterusnya, bola ditahan. Sekian saja pembentangan saya pada hari ini. Terima kasih.